السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، أهلا وسهلا. Selamat datang ke sesi kita, sesi sinopsis setiap daripada juzuk-juzuk Al-Quran. Alhamdulillah, pada malam ni kita akan bersama-sama di juzuk yang ke-19 insya-Allah daripada juzuk Al-Quran, dan kita akan lihat insya-Allah beberapa pengajaran-pengajaran ataupun isi-isi penting yang terdapat di dalam juzuk ini. Juzuk ini mengandungi tiga surah, iaitu yang pertamanya ialah surah Al-Furqan, di mana kita telah melihat sebelum daripada ini beberapa ayat daripada surah Al-Furqan. Jadi pada juzuk ini kita akan melihat sambungan daripada surah Al-Furqan, dan sebenarnya sebahagian besar daripada surah Al-Furqan ini adalah terletak di dalam juzuk yang ke-19 yang sedang kita baca pada malam ini. Yang keduanya adalah daripada surah Asy-Syu'ara, iaitu panjang, agak panjang surah Asy-Syu'ara ni, daripada ayat 1 sehingga ayat 227. Jadi keseluruhan daripada surah Asy-Syu'ara ini terletak di dalam juzuk yang ke-19. Kemudian seterusnya surah yang terakhir yang ada di dalam juzuk yang ke-19 ini adalah surah An-Naml. Iaitu hampir separuh daripada surah An-Naml ini terdapat di dalam juzuk yang ke-19 ini, iaitu daripada ayat 1 sehingga ayat 55. Keseluruhan daripada surah An-Naml ini adalah 93 ayat semuanya. Jadi insya-Allah kita akan cuba lihat sedikit apakah yang terkandung di dalam surah yang pertama, iaitu surah Al-Furqan, di dalam juzuk ini. Jadi sebagaimana kita sebutkan tadi bahawa surah Al-Furqan ini terbahagi kepada dua, satu part sedikit termasuk dalam juzuk yang ke-18, dan satu part yang kedua ni yang lebih besar, yang lebih banyak adalah termasuk iaitu daripada ayat 1 sehingga ayat 21 sehingga ayat 77, termasuk dalam juzuk yang ke-29. Apakah dia sebenarnya surah Al-Furqan ini? Jadi surah Al-Furqan ini daripada namanya, iaitu dia adalah pembeza di antara yang betul dengan yang salah. Jadi kalau kita tengok kepada tema surah Al-Furqan ini, ia adalah menceritakan tentang hampir keseluruhan yang kita tengok, iaitu menceritakan tentang akibat buruk, bahayanya mentakzibkan rasul-rasul. Mentakzibkan iaitu tidak mempercayai, iaitu menolak apa yang dibawa oleh rasul-rasul. Jadi di dalam surah ini kita akan lihat hampir-hampir perkara yang sama yang Allah Subhanahu Wa Taala ceritakan, iaitu yang pertamanya Allah Subhanahu Wa Taala akan ceritakan bagaimana kaum-kaum setiap daripada rasul-rasul ini, mereka dimentakzibkan rasul. Mereka mentakzib, tak kira lah siapa saja, sebagaimana yang disebutkan di dalam surah ini banyak cerita-cerita yang kita tengokkan, beberapa orang nabi-nabi diceritakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, dan ini semua adalah untuk Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kerana kita tahu suasana turunnya surah Furqan ini adalah dalam suasana di mana orang-orang musyrikin ini mengganggu Nabi sallallahu alaihi wasallam, sentiasa mengatakan kepada Nabi dengan pelbagai kata-kata, dengan pelbagai tuduhan dan sebagainya, yang mana semua ini ditolak oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kita tengok bahawa surah Al-Furqan ini menceritakan yang pertama, part yang pertama dalam semua keadaan adalah iaitu menceritakan tuduhan-tuduhan yang dikatakan oleh orang-orang musyrikin, orang-orang yang tak percaya. Mereka itu mentakzibkan, mengatakan bahawa rasul-rasul ini penipu dan sebagainya. Jadi kemudian Allah Subhanahu Wa Taala datang dengan ayat-ayatnya menenangkan nabi-nabi, menenangkan Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, bahawa sebenarnya tuduhan ini janganlah kamu hirau, jangan kamu apa. Dan kemudian Allah Subhanahu Wa Taala pada hujung pada setiap cerita ni, Allah Taala akan ceritakan akibat daripada apa tuduhan-tuduhan mereka tu, akibat daripada apa yang mereka katakan, iaitu akibat-akibat buruk lah yang akan terkena kepada mereka, bala-bala dan juga balasan oleh Allah Subhanahu Wa Taala ke atas mereka ni semasa mereka berada di dunia lagi. Jadi kita tengoklah gitu kan, Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan sini dalam surah Al-Furqan ini, maknanya akhirnya ialah Allah Subhanahu Wa Taala sebutkan di sini apa, iaitu tentang syurga sebagai contoh lah kan, orang-orang kafir, orang-orang dan sebagainya kan. Jadi Allah SWT akhirnya dalam satu ayat yang cantik, yang cantik dalam dalam surah ini, orang-orang kafir ini bertanya kan, Rahman tu apa? Mereka bertanya kepada Nabi kan, kami tak kenal pun Rahman, kami tak kenal pun Rahman. Jadi Allah SWT tak jawab.
apakah dia rahman tu, tapi Allah Ta'ala menjawab sifat-sifat orang-orang yang dikatakan yang dipanggil dalam ayat ini, dalam surah ini dipanggil sebagai Ibadur Rahman. Jadi Ibadur Rahman ini, iaitu hamba Ar-Rahman ini, Allah Ta'ala sebutkan sifat-sifat dia 1, 2, 3, 4 dan seterusnya. Jadi insyaAllah kepada sahabat-sahabat semua yang membaca surah ini akan cuba lihat apakah sifat-sifat Ibadur Rahman yang moga-moga Allah SWT akan berikan kepada kita. Moga-moga kita akan dapat beramal dengan sifat-sifat Ibadur Rahman sebagaimana disebutkan dalam soal Furqan tersebut ni. Akhirnya Allah SWT tutup surah ini dengan menyatakan beberapa kebesarannya yang ada, yang boleh dilihat di dalam hidup mereka, di keliling mereka, iaitu seperti contohnya siang dan malam, contohnya seperti dibangkitkan daripada tidur, seperti angin itu sebagai berita dan sebagainya. Jadi itu lebih kurang kandungan yang ada di dalam surah Al-Furqan. Kita beralih kepada surah yang seterusnya, iaitu surah Asy-Syu'ara. Jadi surah Asy-Syu'ara ni nama dia adalah Asy-Syu'ara, iaitu jamak kata plural kata plural kepada syair. Syair ni maknanya penyair lah kan. Jadi bila sebut syu'ara ni maknanya penyair-penyair. Jadi penyair-penyair perkataan, penyair-penyair ini disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala di penghujung surah ni. Surah ini agak panjang dari segi bilangannya, tapi taklah begitu panjang sebenarnya, tapi dari segi jumlah ayatnya sangat banyak kerana dia pendek-pendek. Iaitu kita kata sebut tadi itu 227 Tapi kesemuanya terdapat di dalam juzuk ini, iaitu juzuk yang ke-19 ni. Jadi apa yang kita dapat lihat kalau dilihat kepada keseluruhan daripada surah ini, dia bertemakan kepada, iaitu temanya adalah perlunya para da'i, para penyampai Islam untuk menggunakan pelbagai cara untuk menyampaikan dakwah mereka. Maknanya mesti menggunakan pelbagai bentuk apa yang ada, pelbagai bentuk bagaimanakah cara yang terbaik, mencari bagaimanakah cara yang ada di dalam masyarakat pada ketika itu untuk menyampaikan dakwah, menyampaikan mesej Islam kepada semua manusia yang ada di keliling mereka. Jadi itulah sebenarnya. Jadi bila disebut Asy-Syu'ara ni adalah seolah-olahnya kalau di zaman Nabi SAW itu merupakan satu senjata lah yang paling baik, iaitu kalau di zaman kita ni mungkin artis, mungkin dan sebagainya, iaitu orang-orang yang mana diterima ramai oleh masyarakat, cara mereka diterima. Jadi para da'i sepatutnya mencarilah jalan-jalan, sama ada media sosial ke, sama ada apa-apa sajalah yang ada di zaman kita ini untuk menyampaikan mesej Islam. Jadi itulah sebenarnya yang disebutkan, yang dikatakan oleh sebahagian ulama sebagai tema kepada surah ini. Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan surah ini, menurunkan surah ini, menceritakan apa yang dalam surah ini. Banyak menceritakan juga kisah Nabi-Nabi sebenarnya, iaitu seperti Allah Ta'ala menceritakan kisah Nabi Musa, kisah Nabi Ibrahim, kisah Nabi Nuh, kisah Nabi Hud, Saleh, Lut, Syu'aib dan lain-lain. Dan setiap kali Allah Subhanahu Wa Ta'ala menceritakan kisah-kisah ini, bukan Allah Ta'ala ceritakan bahawa mereka kemudiannya akan dihancurkan, mereka akan dibinasakan dan sebagainya. Tetapi Allah Subhanahu Wa Ta'ala lebih di dalam surah Asy-Syu'ara ini menceritakan, iaitu bagaimana cara, iaitu cara setiap para rasul ini menyampaikan dakwah mereka, bagaimana mereka bercakap kepada kaum-kaumnya, apa perkataan yang mereka guna dan sebagainya. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala utarakan kisah-kisah ini kepada kita semua, kepada para pendakwah, kepada penyampai Islam pada hari ini, untuk bagaimana cara untuk menyampaikan Islam. Jadi perhatikanlah surah Asy-Syu'ara ni, belajarlah daripada surah Asy-Syu'ara ni. Moga-moga kita akan mendapat idea untuk menggunakan pelbagai cara yang mungkin tidak digunakan zaman dulu, tapi digunakan sepatutnya kita gunakan di zaman sekarang ni. Sebab zaman berubah, jadi banyaklah cara-cara baru mungkin. Jadi yang pentingnya ialah kita kena kreatif dalam menyampaikan dakwah, menyampaikan mesej kita kepada seluruh manusia. Allah Subhanahu Wa Taala menyebutkan di dalam surah ini tentang kisah Nabi Musa alaihissalam yang berdepan dengan ahli Firaun dan berdepan dengan tukang-tukang sihir Firaun. Jadi pada masa Nabi Musa alaihissalam ini, sihir adalah merupakan satu alat yang paling berkesan untuk menyampaikan mesej. Jadi sebab tu Allah Subhanahu Wa Taala banyak menjadikan mukjizat Nabi Musa alaihissalam ialah pada mengalahkan sihir-sihir, iaitu datang dengan sihir yang lebih kuat, seperti tukar menjadi ular, namun ular itu memakan semua ular-ular tukang sihir dan sebagainya lah. Banyak perkara-perkara yang boleh dikatakan sebagai, kalau manusia nampak tu macam sihir lah kan. Tetapi apabila zaman Nabi Muhammad SAW,
perkara yang paling besar yang digunakan, yang dikagumi oleh masyarakat, yang banyak mempengaruhi masyarakat adalah apa? Iaitu kata-kata indah dan sebagainya. Jadi Allah Subhanahu Wa Taala menjadikan Al-Quran itu sebagai satu mukjizat yang paling besar kepada Nabi Muhammad SAW, yang mana sempat tidak dapat dilawan oleh sesiapa saja, walaupun orang Arab ni merupakan pakar-pakar dalam bahasa, pakar-pakar dalam menewaskan orang lain kalau ikutnya kan, dari segi syairnya, dari segi kata-katanya, keindahan bahasa dan sebagainya. Tapi mereka tak dapat nak lawan Quran. Jadi Quran ini telah menjadi satu mukjizat yang besar lah kepada masyarakat pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi yang terakhirnya kita lihat di dalam surah Asy-Syu'ara ni ialah Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang syu'ara. Jadi syu'ara ni Allah Taala sebutkan kebanyakan daripada mereka ni memanglah kita kata merapu, mengarut kan, tinggal dalam dalam di mana-mana lah kan. Kalau sekarang kita kata penyair-penyair ni kan, pemuisi-pemuisi lah kan. Maknanya kadang-kadang tidak berkerauan, maknanya kan tak tentu hala kan. Tetapi akhirnya Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan bahawa tidak semua mereka begitu kan. Ada sebahagian daripada mereka ni yang okey, iaitu Allah Taala sebutkan illal ladzina amanu, melainkan orang-orang yang beriman. Jadi maknanya sini ialah kita sebenarnya boleh menggunakan cara-cara itu, cara-cara yang mungkin ada dalam masyarakat yang kadang-kadang salah disalahgunakan, kadang-kadang dipandang teruk oleh masyarakat tetapi jika sekiranya kita gunakan dengan betul, masya-Allah kan, kita boleh manfaatkan dia untuk Islam juga kan, sekiranya dia tidak bertentangan dengan syarak, insya-Allah. Jadi Allah SWT sebut semua itu adalah untuk menjadi yang ketiga, insya-Allah. Yang ketiga dan yang terakhir di dalam juzuk yang ke-19 ini ialah kita masuk sedikit dalam surah An-Naml. Surah An-Naml dalam juzuk yang ke-19 ni tak banyak sebenarnya, iaitu separuh kita kata tadi, iaitu daripada ayat 1 sehingga ayat 55. Ulama-ulama mengatakan, ulama tafsir yang membaca, yang mencuba meringkaskan, membuat sinopsis kepada surah An-Naml ni, An-Naml ni ertinya semut iaitu diceritakan tentang kisah semut kisah semut yang yang berada di satu tempat dan kemudian dia berkata kepada kaumnya. Tapi insya-Allah kita akan tengok cerita tentang semut ni secara lebih insya-Allah dalam juzuk yang ke-20 insya-Allah nanti. Jadi jangan lupa insya-Allah esok dalam sesi seterusnya, sesi yang selepas daripada ni, kita akan tengok pula juzuk yang ke-20, kita akan bersama-sama lihat cerita tentang semut ni. Tetapi secara ringkasnya surah An-Naml ini ialah merupakan penceritaan Allah Subhanahu Wa Taala. Temanya adalah tema tamadun, iaitu tema kemajuan melalui tamadun. Kalau kita lihat surah Asy-Syu'ara, ialah kita mesti maju, kita mesti memanfaatkan segala cara, segala uslub, segala teknik yang ada di dalam masyarakat semasa. Tetapi dalam surah An-Naml ini, Allah Subhanahu Wa Taala nak ceritakan tentang kehebatan, kepentingan, keperluan kita menggunakan segala tamadun yang ada di dalam manusia pada masa kita lah kan. Kalau disebutkan oleh Allah SWT sini, cerita tentang Nabi Sulaiman, yang mana kita tahu semua kan, Nabi Sulaiman, Nabi Daud semuanya adalah raja-raja, Nabi dan raja yang hebat. Dan Allah SWT telah kurniakan kepada mereka berdua ni, Nabi Daud dan juga Nabi Sulaiman, kehebatan-kehebatan dapat memahami suara suara binatang, dan bahasa binatang dan sebagainya. Jadi dan dapat menguasai jin dan sebagainya. Itu menunjukkan bahawa kehebatan ni. Jadi bagaimana caranya itu, jadi Allah SWT sebutkan. Begitu kan. Kemajuan di sini mungkin termasuk kita kata kemajuan dari segi sains dan teknologi, sebab apa Allah SWT sebutkan. Diberikan Nabi Sulaiman dengan ilmu ni makna pengetahuan. Pengetahuan di sini kalau diterjemahkan dalam bahasa moden juga ialah sains. Maknanya kan. Jadi Nabi Sulaiman ni kemudian tu menguasai semua, hampir kita nak katakan semua jenis makhluk lah yang ada, sama ada jin ke burung ke binatang dan sebagainya. Jadi itu nak menunjukkan bahawa keperluan lah kita ni memanfaatkan semua yang ada, multinational lah kita katakan, dan juga kita mesti menguasai bahasa sebagaimana Nabi Sulaiman telah diberikan penguasaan bahasa. Jadi dengan kurniaan Allah Subhanahu Wa Taala itu, Nabi Sulaiman telah memanfaatkan ilmunya itu, apa yang diberikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala itu, nikmat itu, kemudian dia telah dapat juga telah menjadikan semua orang-orang yang bersama dengannya itu mempunyai mesej yang sama, sehingga Hud yang diceritakan di dalam surah ini juga faham mesej itu. Apabila dia pergi ke negeri Yaman, dia tengok Balqis yang menyembah matahari, jadi dia
Dia tahu kan, ini adalah satu kesalahan. Jadi dia balik, dia report kepada Nabi Sulaiman. Dan jadi banyaklah sebenarnya pengajaran daripada kisah Nabi Sulaiman dan juga Hud-Hud ini yang menunjukkan juga ialah seni management yang sepatut ada kan. Seni pengurusan yang sepatutnya ada di dalam di dalam masyarakat Islam, di kalangan Islam yang sepatutnya kita kuasailah sepatutnya. Dan seterusnya, Allah SWT cerita yang terakhir iaitu tentang penguasaan iaitu Balqis, Ratu Balqis yang telah datang kepada Nabi Sulaiman, telah dibawa istana ke Nabi Sulaiman dan dia terkejutlah kena tengok istana di sana dan kemudian dia masuk ke istana Nabi Sulaiman dan kerana kehebatan istana Nabi Sulaiman itu maka akhirnya dia menyerah diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan dia masuk Islam, masya-Allah kan. Jadi setakat itulah saja kisah ataupun juzuk yang ke-19 yang ada separuh daripada juzuk surah An-Naml yang kita akan lihat sambungannya nanti insya-Allah dalam sesi di esok hari insya-Allah. Jadi setakat itu saja, aku qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa billahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.